What? Mak yang buat ke, mak yang buat ke masak? Saya buat lah awak ni. Kenapa eh? Nampak macam mak buat. Awak pun macam nampak mak awak buat. Tak, saya beli. Awak beli? Apa? Tapi macam sama lah kipas. Yang bagi saya tu orang gaji. Wow, penampakan Mimi. Mana ada? Mana ada? Mimi dah tak duduk sekali ke dengan Yana? Tak duduk dah. Kita orang dah lama dah bergaduh. Kita dah lama dah. Semenjak hari tu ada problem, memang kita orang tak duduk sekali dah. Hari tu kira yang Mimi duduk rumah baru tu, dia dah duduk rumah tu lah terus. Dia tak duduk sekali dah. Betul? Kita juga lah. Siapa melibatkan orang luar? Terbuka lagi. Buat apa tu, Cik? Saya tengah betulkan lampir saya. Rumah saya tak ada hasil. Ada dinding je. Wow, awak tak ada tingkap lah kiranya. Tingkap, mereka tak pakai tingkap. Mereka pakai aircon, pakai dinding je. Wow, gila. Apa hal lampir ni pun berhantu juga. Tapi lain tu langsir tu. Langsir tak jarang jumpa dekat Malaysia. Langsir apa ni jarang-jarang macam ni. Gang-gang macam tu. Maklumlah. Tadi you dah putus you. Oh, tadi dah putus sangat tu. Dah boleh pindah. Yes. Dah boleh pindah. Awak dah balik kerja ke? Masa bila awak balik? Tak ada. Saya tadi ada office hours. Ya ke? Kenapa awak ikut tujuan style ni? Nampak macam sama pakai tenun corak. Macam nampak sangat idolakan saya je. What? Tenun corak macam idolakan saya je lah macam tu. Taklah. Setahu saya yang lahir dulu you. You macam idolakan saya kan? Apa? Awak yang idolakan saya kan? Siapa dulu dia ni? Alah, tak apalah. Makan. Okay. Ayu, thank you. I pun ada tau peminat I. Tengok, orang bagi gift. Good afternoon. Good evening lah, you all. Cakap pun tak dengar lah. Cakap kuat sikit je. Awe? Kenapa kurus-kurus macam tu tak gemuk-gemuk pun naik? Makan ke tak? Keluar balik? Saya makan-makan, saya terus buang. Batuk lah macam tu. Ya, macam tu. Tak sihat kadang-kadang. Kita kena makan bawa masuk dalam mulut terus. Jangan makan kemam-kemam cacah-cacah macam tu masuk lagi buat kat tepi. Yud, I rasa macam bergema lagi. Bergema tak, Yos? Bergema tak? Bergema ke korang? Ke I seorang je dengar macam bergema? Tak. Alhamdulillah. Okay je. Okay. Kul saya kul. Tadi masak dekat rumah. Masak lawak apa je? Saya? Lauk ayam sambal. Memang ayam sambal je lah rutin harian. Ya, itu je yang I pandai masak you. Oh, menu yang sama. Okay, apa-apa, faham. Kalau masak dulu ni. Memang menu yang sama je. You, I dengar something you akan ada something lah. Benda yang wow. Tapi suruh diorang kawan-kawan you stay tune lah. Ada tak kawan-kawan you? You ada kawan tak dalam ni? Kawan tak ada. I ada macam what? Macam dengar sama je. Kenapa macam sama kan? Itulah tu. Aduh. Hai Mimi Yana. Hai. GBI ni dia garang sikit. GBI ni garang sikit. Betul. Kalau I suruh dia buat kerja sini dia mengamuk. Bibi okey ke? Rumah awak ada bibi? Tak ada you. Pakai Vita apa yang cantik macam tu? I macam berminyak je muka. Ini natural beauty. Kena terima kenyataan sikit. Panas. Tengah ramai Kalau badan je tak natural beauty. Kalau badan natural beauty senang dah ada saya ambil guna filter tu. Saya dah habis makan.
Dah nak tunjuk kat you, I ada something. Dah nak ayu-ayu lah. Eh, macam kena je. Eh, apa ni? Kotin aku, aku ada lah makanan tu tak habis. Aku bawa balik rumah, satu bekas. Tak tahulah kan. Apa mungkin kita kena positif, dia beli, dia beli. Sebab kilang bukan ada satu. Ya, benar. Buat bunyi memang selalu live ke? Hmm? Memang selalu live lah. Ya, jarang-jarang lah sebab saya banyak lagi kerja kan. But ni saya buat rutin. Dah nak cakap Melayu, tak payah nak but and you sangat. Muka macam orang biasanya. Maafkan saya. Ni kejap lah nak pergi ambil air. Okay. Sorry. Pasal tangan lagi kan. Saya nak try Fast. Macam tu lah guys. Dia mungkin dia jarang masak. Buat apa tu? Saya jual kat kawan. Saya tengok kawan makan lavashak kan. Lavashak tak tahu dia makan ketat. Dia buat wayang je kat depan tu. Betul tak? Tak main nak bilang sih eh. Thank you Syaz Hamzah. Thank you so much. Semua dia murahkan rezeki. Semua dia banyak orang. Amin. Terima kasih. Thank you. Dah makan dah. Oh, budak tanya dah makan berapa kali suap. Langsi jalan-jalan tu ada jual dekat Yaman ni. Oh, ya tu. Tak ada orang. Ada orang saya nak buat yang apa tu. Oh. Baik. Mesti dia nak pinjam kan. Semua nak sama. Terus cik tau punya ke? Pulang. Hai. Sikit je minum air. Memang tak minum, amalkan minum air sikit-sikit lah. Inilah petua kurus. Oh, petua untuk kurus. Faham. Betul-betul dia ni betul-betul diet ikut muka, ikut badan betul lah kan. Ayy, thank you. Nak tengok tak air makan lava shark. Sebab hari tu saya ada tengok YT yang nama AI Mimi hari tu. Dia ada makan. Oh, benar AI Mimi? I kenal macam tu je lah. Ni AI Mimi ni? Ya ke? Bukan lah. Macam sama lah tapi bukan. Ni apa benda yang ni? Ni sama ni. Ni macam cherry-cherry. Bukan kismis ni. Tapi dalam YouTube tu, sorry dia cakap pula. Hai Mihai. Dalam YT tu dia cakap kismis. Menipu je. Awak pernah rasa ke? Saya tak pernah. Sebab saya pula AI Mimi. Ha? Saya tak pernah. Yang cuba benda tu AI Mimi je lah. Saya tengok macam sedap je. Macam macam tu kan. Ini sedap. Cuba try yang tebal tu. Bubuh dulu dia punya. Macam mana awak boleh tahu tebal? Awak beli juga eh? Saya tengok dalam video. Video TikTok banyak. Cuba batuk ya. Apa dia? Rasa dia macam buat batu. You ni, ish. Tak apa, I revealkan rasa dia macam mana ya. Reveal je sebab saya sebelum ni tak dapat nak rasa reveal ramai-ramai orang. Awak orang termasuk dalam tu lah. Okay, ya Allah. Rasa sempit ya. Saya cuba ya. Ni apa ni macam bekas orang dah tarik-tarik ya ni. Memang keluaran dia memang ada sikit-sikit tarik ya macam tu. Tak ada. Dia memang macam tu. Kau rasa kenapa nak tanya saya? Itu apa you? Dia macam kena gigit dengan tikus dah sikit. Bukan saya punya tu. Bukan ni. Oh my god. Awak selalu tak tepat. Tak letak peti ais. Awak jemur dekat luar. Pertama saya beli-beli ni ada macam bekas gigit tikus. Bukannya. Ya Allah. Saya ada kat ribut tafan je. Sebab tu saya cakap, Langzi ni dekat mana jual? Dia jarang-jarang ada jual. Sabar ya.
Tengoklah, tengok cara saya makan tu macam mana. Dia sebenarnya kena buka macam ni. Buka macam ni dan cicah tau. Cicah macam lain je. Ya, ya. Awak awak tengok AI Mimi buat tu memang penipu lah tu. Tu dia tak pandai sangat tu. Dia kena ikut cara AI. Oh, okey. Itu cara dia. Sebab apa saya buat tu susah. Dia tak faham. Ni cara senang betul-betul lah. Ya, betul. Dia tak payah, tapi cara awak tu saya rasa better tak payah ambil. Macam sini, sedap sekali yang dia punya tu. Macam ni sekali. Ya. Yeah. Saya tak gila lagi. Sabar ya. Awak buat cicah-cicah macam ni. And then bagi sampai betul-betul tenggelam tau. Sebab tu kan ini penutup dia bukan saja-saja. Dia memang function. Oh, function. Tapi macam tu AI tu ada juga macam tu. Buka, buka macam ni kan. And then letak atas ni. Sedap. Sedap. Ini kalau 3-4 kali makan ni terus ditidurkan ya. Ha, memang itu untuk micro sleep. Oh, micro sleep. Tapi yang mengantuk boleh lah makan tu benda tu lah. Presentation dia ni macam mana? Cantik kan? Dia macam ni sebenarnya. Dia macam kurang menyelerakan lah. Kurang menyelerakan. Sebab nampak macam kena gigit tikus tu memang nampak dia tak berapa nak cantik. So, bila jadi macam ni, lipatkan dia. Walaupun dia nampak macam koyak-koyak sikit, tak apalah. Sebab dalam perut nanti pun tak nampak rupa juga kan. Waalaikumsalam Kak Ana. Ya, tengok lah. Okay, tengok. Kenapa patut kat sini tu? Saya macam tak minat. Saya memang kalau live saya akan cari yang rupa dia okey sikit. Jangan negeri. Saya tak apa-apa suka lah. Saya tak minat. Awak dah bagi dia rupa kita elok, kita pergi ubah. Kenapa kan? Jangan lepas geram. Jangan tak boleh terima dengan kenyataan. Awak ada anxiety ke? Ya. Awak kena banyak pergi tempat orang kata senang. Sebab awak dulu itu keadaan awak tak serabut dengan langsir awak lagi. Saya akan tunjuk. Benda ni memang sedap. Korang kena beli yang mana-mana minat tu kena try. Bukan main tebal ya. Empat. Saya dah empat. Awak nak tak? Kalau awak tak nak saya nak bagi ke orang. Saya try satu lah. Awak nak try? Saya nak bilik kawan saya. Kawan saya pun tu. Dia ada try. Tak apa, bagi kawan awak try juga. Oh nak. Awak nak tak? Saya nak. Nak saya bagi try? Boleh. Okay. Tunggu lah saya nak pergi pun untuk kawan saya. Ya. Tapi I pula, sorry. Saya buat teruslah untuk dia. Saya tak apa dia buat sendiri. Ha? Okey, tak apa. Saya sorry buat sendiri dan awak tak nak try lagi tak? Ha? Apa? Nak try satu lagi untuk percayakan saya lagi lah, percayakan saya lagi. Sebab saya nak rasa benda tu, saya kena review 2 kali. Ya ke? Dia ada 4 ni, awak ambil 2. Awak saya tak, saya 1, awak 3. Sebab itu punya awak yang beli. Sebab saya ni orang kata macam customer layanan lah. First tu dulu rasa dah. Takkan saya nak post untuk awak hanya 1? Mesti dah 2. Tak, saya try sekali dulu. Takkan tak cukup tidur. Memanglah mata saya memang sejenis macam ni. Mata saya dah cukup tidur. Jangan ish. Tak, saya bagi. Awak betul-betul nak tidurkan saya sekarang ni? Sekejap. Ya, saya buat untuk saya dulu sebab saya nak bagi. Saya push untuk awak. Rasa seram ke? Takpelah, 1 je. Saya simpan lagi. Sekejap, sebentar tunggu awak punya level shock tu. Wah. Macam bunyi kat sini juga, awak langgar apa tu ya? Awak diam.
Awak tak tahu apa. Awak duduk jauh, awak jangan buat patah kepala tau eh. Sebab saya rasa macam ada raga kat rumah saya ni macam tiba-tiba bergerak. Dah, awak jangan buat kepala tau. Awak jangan duduk jauh kan. Awak jangan buat kepala tau. Saya tak suka orang yang kepala tau ni. Macam awak sakit. Awak ada rasa sakit tak? Ha? Kepala sakit. Sikit. Saya nak tanya, pinggan tadi awak basuh tak? Saya tak nampak awak dalam video tadi basuh. Eh, basuh guys. Come on lah. Saya bagi minta awak, awak nak tak? Saya nampak dekat kamera dia macam duduk elok je. Macam behind the scene. Saya tak nak lah saya cakap banyak-banyak kan. Sebab kita wanita ni dia ada art dia sendiri. Saya memang gangster sikit. Cara duduk saya. Eh, saya tak tahu awak gangster ke macam mana kan. Daripada segi rupa nampak dah gangster. Saya bagi untuk, saya nak post dah ni untuk kawan saya. Boleh. Sekejap eh, tapi saya letak untuk saya dululah. Eh, hey, thank you so much. Semua nombor aku suka. Itu untuk siapa eh? Untuk saya. Untuk awak, okey. Nampak okay. Tak saya tunjuk ni kesedapan dia. Okey, tak apa. Okey, cara dia buat macam tu lah. Banyak lagi sikit lagi sebab nampak macam fresh. Dah. Saya rasa dah cukup nikmat dah ni. Oh, awak lalu eh, so awak suka eh benda-benda macam tu eh. Sejap. Okay, nak kasi untuk kawan saya. Wait eh. Cik nampak tu. Di mana ya? Oh ya, terima kasih Bik. Bibik ni banyak kerja. Hai, kembali. Saya dah bagi dah kawan saya. Ya, bibik saya tu memang dah kerja lama. Tudung dia tu tudung yang saya yang beli. Nampak tak macam betul-betul? Mana? Dia bibik saya muka macam awak agak sikit. Ya ke? Macam ni dia buat ni eh. Okay. Ha, macam saya kawan saya ajar dia tak buat macam tu. Dia buat macam bentuk macam ni. Orang duk tegur-tegur tu mata saya memang macam tu. Saya memang lahir macam tu. Jangan nak mengejek boleh. Mata macam mana? Sebab tu saya suruh makan mikroskelip ni. Betul-betul. Tabur. Saya tabur ni. Tabur. Baik kurang kalau bawa kismis ni. Sebab dah bijak dah. Awak memang macam tu. Awak balut dulu kismis tu and then you baru letak. Yes. Baru nampak macam menyerirakan lah. Nampak macam ni bulat-bulat je. Nampak tak? Nampak ni? Dia baru cicah lah. Kalau boleh dia tuang dekat atas ni. Yes, macam ni. Awak tuang. Kalau saya celup. Ha? Celup. Awak celup macam kotor sikit kan? Apalah saya tuang. Ya, tuang. Pengotor ni cakap. Kita boleh cuba eh. Bismillahirrahmanirrahim. Saya sekarang sabar. Tak ada apalah. Wah, selamat ya. Sebab saya lupa nak buka. Kalau tidak tadi tak tahulah. Lava shot jadi lava. Dia, lava shot. Dia ditapik oleh kismis tadi. Tak apa. Kita masih selamat lagi ya. Kita boleh buat macam ni. Ya betul. Okey, rasa apa? Sabar kak, saya baru nak menyelam mulut. Hari tu saya dah rasa dah kat konten saya. Awak pergi tengok kat konten saya. Kali ni saya cubalah. Apa? Konten lagi. Siapa ya? Ha? Konten siapa? Konten saya tu konten siapa? Konten kawan saya. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Sedap je. Jangan nak tunjuk sangat muka-muka macam tu.
Saya suka. Lepas ni dia akan jadi favorite saya lah. Saya janji lah. Kat rumah awak tu memang ada saya ada TV, saya ada TV. Saya ada TV, TV rosak. Dah saya bayar habis tinggal satu, kau ambil satu lagi, kenapa ada lagi satu kat saya lagi? Saya memang suruh kawan saya post dekat awak. Dua. Saya ada lagi satu. Satu lah. Satu lagi saya boleh baca tipik dari seorang lagi. Sebab dia perlukan benda-benda masam macam ni. Faham. Okay. Debbie? Cita? Ada. Cita? Ada security saya panggil. Sekejap ya. Security rumah saya panggil. Sekejap. Cita macam rasa ni Cita? Aku tu dulu nyak. Mai dah sini. Pakai tudung sah. Pakai tudung lah. Awak nak satu lagi habiskan. Awak nak pimpinkan siapa tu? Saya tak perkenalkan. Saya memang kalau saya berasa ni, saya akan kongsikan rezeki saya dekat. Apa kata kita bagi, saya bagi untuk dia satu, awak bagi satu untuk dia. Bagi dua-dua masuk. Jangan, saya takut. Tapi macam ni, dekat awak satu, dekat awak saya satu. Tapi saya dua bawa awak, okay boleh? Macam saya kena lagi je. Saya dah tak ada kuah tapi okey je kot. Kalau tak ada kuah kan, sama je. Sekejap ya. Saya buat untuk bibit saya lah. Awak nak saya buatkan untuk awak? Tak apa, saya buatkan bibi sini. Mau di sini, mau di tepi ni. Saya pergi sini, mau saya panggil mama. Sebab macam friendship. Okay? Cakap dia, makan sambil senyum dia. Makan sambil senyum. Dilarang. Minat mama rasa benih, mama pernah rasa tak benih. Benda ni memang best, memang viral dekat TikTok. Ya, tak pernah tengok pernah rasa. Okay, kali ni lepas mama cuba, mama pernah rasa dan mama pernah tengok dan mama pernah ingat. Tapi gelap pula. Awak cakap dia dilarang jujur sama. Bagi senyum. Dah mama dia pun nak tengok muka mama. Mama jangan nak tengok muka. Dah nak tengok reaction. Tak lawa, tak apa, Peter ada. Mama kata tak mau. Tak ada. Okay, nampak macam ni kan? Dilarang jujur sangat, cakap kat dia. Sikit dah. Tak boleh, dia memang kena tak banyak supaya dia tak rasa. Ya, banyak tu. Aha. Okay, memang asal. Memang sini sikit. Ya, sini sikit. Sikit. Aku rasa jauh. Mama jangan mata. Mama dah macam tu. Jangan terlalu tutup sangat. Sebab ni untuk micro sleep yang awak nak sleep. Bukan sleep terus. Tapi memang kena habiskan ni. Macam asam jawa. Dah sedia macam asam jawa. Memang kena makan habis. Dia tak boleh makan sekali sikit-sikit. Sikit dah lah. Tak lah, sikit dah lah. Sampai habis. Jangan luar. Makan, makcik. Masam. Ni buat makan lepas. Sebab makan nasi pun boleh memang cakap, mama, Mimi bukan review tau. Mama jawab je jujur. Jawab je jujur. Mimi tak ada review. Mama yang bertahan. Dia rasa jawab ke? Dia rasa jawab. Mama tak ada bertahan. Sebab dia bukan review. Bagus rumah awak kan. Dia buat cover. Bagus. Dia memang kuat. Sebab dia akan support anak-anak dia. Zer, ni lah.
Mau makan macam macam menyelerakan ni. Yang tu lah. Asal Jawa kita makan rojak tu. Ha? Ya, yeah, masam. Ini bukan ini mama tapi tak apalah. Mama nak cakap pun tak apa. Dalam pun masam dia. Ha, tak ada apa pun masam je korang. So yang mana tak pernah cuba ni korang boleh cubalah Lava Shop ni. Mau nak try lagi, nak terpuh ke tak? Makan rojak. Cakap tu berlagak lagi, tak apa kita faham. Kenapa? Nak lagi satu tak? Terima kasih Siti Hafizah dia tu, dia bagi kuih lah. Terima kasih. Mak Wan dah tak? Ke mama boleh sambung lagi kat Iyana? Tak, ini betul-betul tak review. Kamu dah. Oh ya, review kalau dengan semua mak saya review. Makan dah rojak tadi. Masam sama juga. Rojak buah. Tu ada cakap bagi ayak tu mungkin ayak. Kenapa? Ya masak. Thank you, Chef. Thank you. Okey, nampaknya kita dah bagilah bibik saya mencuba. Saya memang macam tu. Dia akan apa yang saya masak, apa yang saya buat. Ni ada tipun. Apa yang saya buat, apa yang ni. Ada benda ayat ni. Apa yang saya buat, dia memang akan jawab. Itu memang macam saya buat je. Awak ni memang daripada tadi dia sakit mata. Saya memang sakit. Belah masih okey je, kenapa awak yang lebih-lebih over ni? Saya okey je tadi. Saya ingat mak saya okey je tadi waktu makan. Alah, dia rasa macam lemon. Apa? Mama lemon pergi jauh dah ni mak. Asam jawa tu dah kena lah, okey lah. Dia macam asam jawa. Alah, asam jawa. Haa, ya betul. Awak? Awak tak buat apa-apa ke hari ni? Sedap ke tak? Tertanya-tanya ni. Saya nak buat konten tapi video handphone saya battery low pula. Tak ada mood terus, spoil terus mood saya. Ada orang tanya sedap ke tak sebenarnya? Sedap, sedap. Siapa yang suka masam bolehlah cuba benda ni. Yang tak boleh suka masam sangat tu, rasanya tak payahlah ambil. Kau ni tak pernah betul-betul kau muntah lah lagi kan. Hari ni itulah orang cakap saya tu, saya nak makan-makan lagi. Okay lah. Nah, thank you bibi saya. Terima kasih atas review anda. Mimi mana Farida? Apa? Orang tanya mana Farida? Farida, Farida saya ada dekat rumah dia tapi rasanya dia pergi buat konten dah kot. Rasanya lah saya tak tahu lah kan. Saya rasa saya dah tak lama nak live. Apa? Saya rasa tak ada perkara-perkara. Ini apa ni? Itu apa tu? Hello? Hello? Abang angkat tangan saja kan? Saya tak pakai bra ni, tak apa. Tak apa bang. Sebab abang angkat tangan tu dah nampak macam... Tak apa. Nak tanya. Cantik lah baju dia tu. Nampak macam apa? Nampak macam... Jomel. Manja lah abang ni, manja. Abang macam ni kan? Macam tu kan? Abang memang macam tu lah. Macam kenal lah Nur. Abadi. Kita sembang balik dulu ya, Abadi.
baju biru tu ah baju biru juga baju ni kan mana Hasan sebab sama je asal tanya je apa pasal saya boleh lepas masak ni. Bajunya pas pinggan jap. Kayu semrayu. Masak apa? Masak ayam sambal. Masak ayam kari tapi makan dengan sambal. Makan masak razan. Ha? Razan. Apa solat tak? Apa solat tak? Abang, jangan duduk macam tu. Takut kita orang tak selesa sikit lah. Macam ni. Macam mana tu? Nombor WhatsApp. Thank you Nurul, thank you. Nombor jangan disebut. Ini. Macam mana kita nak buat kita partner dulu eh? Partner macam mana? Kita lawan fikir dengan dia orang. Kita partner. Boleh lawan fikir. Okey, okey boleh boleh. Kita partner. Azan dah habis lah? Belum. Sekejap. Ani ni. Ada boleh kan? Dah. Bila? Korang nak lawan fikir tak dengan kita? Korang fikir tak? Boleh. Boleh. Korang fikir fikir lah dulu. Ha. Mimi pandai ke? Kita partner dua. Oh nak partner dua. Okey boleh boleh. Alhamdulillah jantan ni terkeluar. Sorry. Okay accept lah ya. Saya tak apa partner. Apa pun. Tapi partner dalam ni je lah. Jangan tak luar. Macam mana bang? Laki dan perempuan mana boleh menang? Abang, abang ada sangkut apa kat belakang mana tu? Mana boleh menang laki dan perempuan? Kenapa tak boleh menang? Abang, abang ada sangkut apa kat belakang tu bang? Sangkut apa tu bang? Sangkut penyidai baju, penyidai baju. Oh, dia lag pula. Baik. Saya dah tengok memang abang background abang macam tu kan? Oh, diorang memang tak cakap banyak ke? Dia lelaki. Apa nak calon apa? Ini bukan orang Kantan. Ha, si orang Kantan bang. Saya orang Kantan tapi sebenarnya kat Pinang. Cuba cakap Kantan. Kantan? Patut dah dia boleh masuk. Dia awak memang pendiam ni. Macam saya. Hanya dia orang dia fashion sekarang kan? Saya tengah kata tak kerja ni. Okey. Nah, ramai bang dalam ni. Tengoklah. Ha. Tak ke? Jangan malu. Saya malu bang. Saya pun malu ni. Abang, abang tak perlu malu, saya malu dengan ni. Abang, abang memang dah biasa. Tak malu. Dia tu tak tarik. Untuk saya tanya inilah Abang Din dulu sebab nampak macam tak kenal lagi suara dia macam mana. Okey, Abang Din.
Nak tanya, Abadi ni ciri-ciri Abadi ni akan pilih perempuan yang macam mana? Akmal, sabar Akmal. Muslim. Hah? Eh, Muslim. Muslim. Tak boleh solat bang Akmal. Cakap apa eh? Apa dia? Hai. Agama kan? Best. Agama. Hai. Agama. Okay, lagi-lagi ni. Jadi terima mak saya. Itulah. Abang macam ini saya lah. Tak apa tak apa. Okay, kita dah dapat jawapan pada Abang dia. Macam okey abang Ismi Ismi. Awak ada kau perempuan ni? Oh laki ya perempuan tadi. Ke fitur lagi kat situ tadi ya Allah. Belakang dia kan macam macam kembar kan belakang tu? Kembar? Ha. Kembar. Oh, dua ni. Kita kembar. Wah. Oh, ada kembar eh. Oh. Ada kembar, ada kembar. Bukan faham, faham, faham. Kenaikan. Cepatlah tanya soalan cepat. Saya tunggu dah tadi. Saya tanya Abang Di lah. Okey. Ciri-ciri Abang Di tu macam mana? Ciri-ciri wanita lah. Dengan live dengan siapa tu? Oh, sorry lah kawan Simah suka kacau macam ni. Waktu saya buat live, dia mesti mengacau lah. Sekejap ya, ambil air tadi. Okay, saya nak tanya lah. Saya nak tanya ni, tak jawab lagi ni. Okay. Ciri wanita awak tu macam mana? Saya ke? Ha. Saya tak memilih. Ha? Tak memilih. Itu bukan Ismi, Ismi. Bukan itu apa ni? Bagi dah macam mana? Abang Ismi yang Abang Ismi. Bukan saya. Ha, dalam dunia dia, dalam dunia dia. Abang Ni kan? Abang Ni dah dengar tak Abang Ni dah? Bandi, Bandi. Aduh. Abang Adidas cakap dengan siapa? Abang Adidas. Panggil aku Abang Adidas. Nama okay. Aku apa gitu. Abang ni benda macam tu ke apa abang nak stres? Tapi saya tanya lah. Cici abang tu macam mana? Okey. Cici wanita. Yang penting. Yang penting jujur lah, jujur lah yang pentingnya. Jujur? Siapa yang banyak menipu orang ni? Okey, okay, teruskan, teruskan, teruskan. Okey, jujur, lepas tu pandai menghargai. Yang tu paling penting menghargai. Perempuan kebanyakan kita nak. Oh, faham. Kadang dia nak kita juga tau. Dia nak kita hargai. Tapi apa sahaja ni? Pasal jadi tu nampak macam bohong je ayat tu. Dia marah. Marah tapi. Dia macam mana kita? Dia nak lelaki hargai tau seorang. Dia nak lelaki hargai dia tapi dia tak hargai. Dia tak menghargai. Oh, kes makan hati lah ni. Dia kurang lah. Oh. Ini saya nak cakap dia berita sama saya. Di, setuju tak? Di, tak nak tahu. Ah. Mantap. Okey, mantap. Mantap. Patut dia tanya kita orang mana punya dia. Orang Kelantan. Kelantan. Okey. Saya tak apa orang tu. Okey, Kelantan kat mana? Kelantan kat mana? Gomuse. Gomuse. Pahe-pahe. Kawai duduk dekat. Mana asli ya? Asli ya? Kita. Go Perahu kan? Ceruk Kelian. Bukan kat Go Perahu? Wakar Cik Yes, Wakar Cik Yes. Kita duduk kat Wakar Cik Yes. Oh, dia duduk kat Wakar Cik Yes, dia duduk kat Go Perahu. Go Perahu tu kan? Cahaya kawan jam. Pasir Mas kan? Pasir Mas. Oh, Pasir Mas ada lah. Go Perahu. Go Perahu duduk kat Pasir Mas. Ya. Lah, Mimi lah invite ni, aduh. Dia punya busy tadi, dia boleh invite. Ya, saya invite. Saya invite. Betul lah.
kumbang terian, ha, kumbang terian. Abang Ali, cuba Abang Ali tanya kita orang pula. Abang Ali tanya lah kami macam bunga-bunga kan. Dah, Abang Ali ni macam kerja dia senang sangat. Saya ke? Kau dengar suara. Abang Ali cuba tanya something, say something macam senang sangat. Kerja, ha. Korang-korang macam mana pula? Saya tanya soalan yang sama balik lah kat korang. Apa dia? Ciri-ciri lelaki pilihan. Wish. Fashion. Bagi saya bagi kat Mimi lah. Fashion pada badi dah sah. Baik dah. Tak sekena pakai earphone lah. Nak dengar. Sebab semua dia pun ni macam seorang perempuan. Ah, cepat. Eh, dah pis ni. Siapa nak bagi gift? Belum nak bagi gift tunjuk body kat ni. Bang, bukan bim bigo ni, bang. Bukan. Okey, sini. Okey, ciri-ciri saya lah abang eh. Ciri-ciri saya memang betul-betul yang angkat lengan macam tadi tu, gaya-gaya macam tu lah. Dia kalau boleh dia pakai baju singlet tu di waktu dalam gym lah. Oh, mana je? Bukan waktu tengah hari, waktu... Jadi boleh style punya dia. Apa? Kenapa tak letak orang baca komen? Oh, okey. Dia ada waktu dia, waktu pergi main aktiviti. Itulah ciri-ciri saya lah. Tak ada lebih pun, tu sikit tu je. Sikit je? Sebab kalau nak menghargai apa tu, itu semua orang kata... kalau dia dah ditakdirkan dugaan saya macam tu, saya terima. Kalau tak ada macam nak macam ni, nak macam tu, mesti ada juga kan. Banyak bang, kalau saya pilih macam tu, saya dah melawan takdir. Tak ada lah, kita je bagi tahu kita punya apa ni. Bang, jangan bisik sangat bang, kuat sikit bang. Kuat sangat tak boleh, saya dah dalam office. Hujan ke kat sana? Apa saya ke? Tak, dalam office. Dalam ofis tu? Ingat dia kat luar rumah? Eh, bukan. Mana ofis nak tengok? Eh, cakap aku SP dia ni. Ada orang baran ni. Eh, jangan baran-baran. Cik, dia. Oh, dia duduk kat ofis. Duduk seorang. Dia sebagai bos. Nampak muka biasa-biasa je eh. Tapi bos. Oh. Ni abang lah ke? Ni abang lah ke? Okay, macam... Ismi ada menarik apa? Dia ni macam lebih kepada tak boleh nyanyi ni. Boleh nyanyi bang? Apa saya? Ha, boleh. Ali, awal-awal cakap suara serak. Basah sikit. Oh. Betul-betul nampak basah. Okey. Ha, boleh lah dua lagi bagi nyanyi yang senang. Apa? Abang bagi suara yang macam mana pun tak apa. Guys, korang kan supporter yang terbaik kan. Kita support lah abang-abang ni yang nyanyi mesti korang. Kita pun boleh menilai lah kan yang mana yang terbaik, okay? Boleh siapa mulakan dulu? Okay. Kalah-kalah eh. Belum-belum kalah lagi. Sabar-sabar. Tunggu kalah eh. Tak sabar. Bagian, nyanyi ni. Okay, Bani nyanyi. Belum kalah lagi ni, sabar. Dah dua orang. Dua orang. Tiga ni, bagi. Oh, nak tiga. Banyak sangat bagi chat ni. Tak apa. Kita bagi je dulu. Bagi dulu. Okay, last lah abang. Last eh. Last. Seorang kena, okay, seorang lagi nyanyi lagu dandut. Seorang lagi nyanyi lagu ni ya. Bukan rock. Saya suka ni. Orang tak nak dengar, cuma ni nyanyi. Tak nak dengar Mimi nyanyi ke? Korang. Tengok pandai dia mengayak korang kan sekejap je. Abang tak payah nak tap-tap sangat sebab dia kira yang tadi dorang tadi. Dorang campur yang last tu. Dorang campur last. Jadi last ni kira. Thank you guys. Thank you. Bising lah kawasan tu bising. Thank you Nabila, thank you. Abang, saya nak tanya, memang orang luar tak nampak ke abang duduk kat dalam? Jangan. Betul kita orang menang lah abang. Eh, abang
ambil air ni. Kosong babi eh. Macam mana? Tengok dulu. Sekejap nak tanya, Adi ni cakap dengan siapa? Patut dia tak kenal tu sekarang kita? Ya, ya, saya cakap dengan korang. Last game lah kan ni, last game je lah. Last game kita pun tak nak cakap banyak sangat tau sebab tiga round dah. Kita pendiam je sebenarnya. Tak dengar suara? Tak dengar. Sekarang ni tak dengar lagi. Tak ada orang nak bagi semua ke? Bagilah semua. Tak lah, thank you Miss April, thank you. Eh, hey, Mimi Torres. Eh, terima kasih. Diorang cakap awak baran, Mimi. Terima kasih kepada Anis Fazlin, Islam, Islam pula dah. Ismail. Loli Nabila, Zakaria Musa, Coconut Sheik. Okay, thank you, thank you. Pian Kapri, Hanisha dan Mama Nat. Thank you so much. Semoga memberikan rezeki. Kuat-kuat kan? Dua marah. Eh, cakap dah siapa ni, eh? Macam mana nak lawan Mimi? Mimi siapa tu ramai? Abang, tadi apa aku video sangat? Cepat, cepat, cepat sikit. Ha, lama sangat tak tahu nak cakap apa dah. Thank you. 2 minit. Kalau masih 2 minit, korang top up. Boleh tau, sempat tau. Top up. Ha, sempat tu. Ha, ya, ya, betul. 4. 3. Standby, jangan lari ya, bang. Eh, saya tak akan lari. Saya tahu suara saya tak sedap, tapi saya tak lari. Ha, tak ada ni. Saya lari macam ni. Tanyalah. Siapa nak mula ni? Takkanlah nak lari. Macam muka sekejap ni. Tengok abang ni macam relax je. Abang memang penyanyi ke? Abang penyanyi yang rafa-rafa tu kan? Eh bukan. Dah nampak dia relax. Dia betul-betul penyanyi. Takkanlah saya nak nangis, saya kalah. Ha? Takkan saya nak nangis. Tapi abang macam dah biasa nyanyi je, macam relax je. Salah lah, tak apalah. Itu kacang je macam tu. Betul juga jawapan dia tu. Betul lah, sepakat dia. Redo je lah kakak lah. Abang betul-betul redo dengan dunia sekarang kan? Ya. Yeah. Biasalah dengan dunia ni. Kadang-kadang kita kat atas, kadang kita kat bawah. Kadang-kadang tak perlu kita bersedih sangat, betul tak bang? Benda boleh happy, betul tak? Benda boleh happy. Kadang-kadang tak dihargai. Abang ni macam jiwa yang sama dengan atas lah. Hah? Jiwa abang sama je dengan atas. Tak menghargai ayat yang sama dua-dua ni. Sama. Memang dua-dua ni kenapa ni? Kena tinggal dengan awet ke macamnya? Rasa diorang dah dikecewa berkali-kali kot. Oh, mungkin lah. Faham-faham. Patutlah cakap perlahan je kan. Tiba-tiba kena. Haa, hati. Walaupun senang. Memang dah kenal lama ke berdua ni? Apa? Ni D dengan Ismi? Tak tahu tiba-tiba ada orang yang buat thank you. Lah, kebetulan orang yang tak kena menghargai, apa tak menghargai sama. Korang punya ex sama ke? Orang yang sama ke? Saya rasa. Bukan. Kalau ex betul lah, tapi yang sekarang menghargai saya lah. Nak, Zamri kau jangan nak tunggu tadi. Peti pula dah. Rumah siapa? Dah, mana-mana pun tak kita pindah insya-Allah. Kurang-kurang lah. Tak kalah sama dah. Tutup je lah, tak cakap buruk. Cakap apa dalam nak kata dalam store bunyi bergaung saja. Kan? Rasa kita patut bercakap berdua lah. Dah tingkat dah tu. Kira 2-1. Dah dekat dah. Okay. Tak perlu tunjuk effort apa-apa pun. Tunjuk bakat sikit dah. Ya, yeah, benar. Okey. Macam okay. Mana? Tak. Dipersilakan siapa dulu nak menyanyi? Abang Ismi. Lagu apa? Lagu Love Me Like You Do. Ini hamba macam hiu-hiu. Love Me Like You Do. Love Me Like You Do. Macam tu. Macam awak, Ismi awak ni ya, Love Me Like Voodoo, Love Me Like Voodoo. Macam tu. Oh, okey je kalau awak ikut vibe Kelantan. Hello, dengar tak? Dengar. Baru dengar. Love me like you do, la la love me like you do. Touch me like you do, la la touch me like you do. No touch and go. Lagu lain lah, tuan lagu lain.
ada lagu lain, lagu Melayu. Okey, apa nyanyi lagu lain? Bagi muzik-muzik sikit ke, tak ada ke? Muzik-muzik tak ada. Masih dah gaming. Bang, bang rasa kurang selesa sikit. Abang abang biru. Abang dikenali dengan baju biru. Mengenangkan. Okey. Sayang kita dirkan. Harusnya aku menjauh. Pergilah kau pergi dari hidupku. Bawa pergi hati bersama untuk selama-lamanya. Dah ke? Oh, dengar abang dia dah siap dengan pop. Ah, sudah dia dah. Dia dah betulkan rambut. Dia betul topi. Abang betul-betul buat kita orang dahaga. Dahaga dengan orang kata minuman yang betul-betul menghilangkan dahaga kita orang. Tak apa, kita try Abang Di pula pukulan Abang Di. Tolong balik kasih hantar. Berbalas balik. Sekejap, saya try. Sound sokit. Okey, awak try dulu buat sound-sound. Awak sound effect apa yang boleh. Korang dengar tak sound dia? Ha? Dengar tak sound lagu? Tak dengar kan? Abang. Ah, tak abang. Abang buat prank ke? Hey you. Oh, dengar tak? Hey. Just now sleeping. Yes, of course. What a spy. What a spy. Tak dengar ke? Tak dengar Bandi. Sikit je, dia boleh dengar sikit je. Dia main macam, main buah macam. Tak boleh kuat ni. Ni dia main macam mengejut sikit. Bukan mimik, dia macam motor lah. Tak, jangan cakap macam tu. Itu lagu yang dia pilih. Kita tak boleh nak. Muzik memang tak boleh nak kuat. Dia macam motor lalu. Lepas tu dia hilang. Abang macam betul-betul mengejut. Saya ingat kan dah habis dah, abang sambung lagi. Tak apa-apa, abang try sekali lagi. Try. Lagu apa saya tak tahu. Yang tadi. The sky. Eh, bukan sky. Tak ada sky. Oh, tak ada sky. Pakai earphone. Saya tak ada kucing mana ni. Tolong dengar saya. Saya tak bawa apa. Ni tempat kerja. Okay. Abang betul kat tempat kerja ya. Saya nampak penjaga abang. Itu. Abang jangan risau. Abang nyanyi je. Tak ada siapa datang. Tak ada siapa datang menyuruh. Abang nak kunci pintu lah. Negatif boleh. Awak nak kunci pintu dah bang? Dah. Awak tak masuk. InsyaAllah. Dia mari dengan Skype bro. Eh, saya nyanyi eh. Boleh eh? Boleh. Saya tengah relax ni. Tak lama nak. Saya boleh relax. Saya tak apa tau. Saraku tangan. Bang, nyanyi bahasa Melayu boleh? Saya ni. Abang. Mimi ni kurang sikit bahasa Inggeris. Okey, ni lagu Melayu. Lagu Melayu tak apa. Terima kasih. Lagu Indian. Jangan sampai kita orang yang jadi bahasa Inggeris. Eh, tapi cuba awak macam ni tu. Awak bagi tahu bila dah habis. Sebab kadang kita orang tak dapat nak tangkap lagu ni. Kita orang tengah pilih. Kita fikir nyanyi lagu apa ni macam tu. Tak, abang nyanyi tu dah habis dia beritahu. Okey. Kita diam. Okey. Okey, alright. Okey. Melayu. Uish, paling berkejap bang. Saraku temukan perempuan wanita rupawan yang sadarkan ia seorang tiada lain cara bukan
hanya dia. Malu. Ya buat teman dalam mangan peluk dia penting ya. Balik ya. Main nak ya. Ya eh. Bang orang tengah menikmati abang nyanyi ni bang. Bang boleh gitu je ya bang. Tengok gitu sama kopi. Ha? Dah hukum. Eh bang, habis dah belum bang? Eh. Kenapa tak bagi tahu? Oh, saya tak angkat eh? Tadi tak angkat, saya dah cakap tadi. Kalau dah habis bagi tahu. Okay, memang betul abang ambil lagu ni kan? Kawan dah masuk dah. Ha, dah. Ha, tengok. Tak bagi tahu, dah habis. Hei, tak boleh lah buat macam ni. Tak baik tau. Orang tengok duk. Ni abang boleh berhenti macam tu je. Ha, ni muka dah macam apa. Okay lah, macam ni. Dua-dua gagal. Dua-dua gagal eh. Sekejap lagi. Pakat apa lagi lah korang. Tolonglah. Lagu kalau boleh korang kena ambil yang pitching tarik tadi. Tadi dia kena kat rumah. Malam je boleh. Malam je boleh. Abang nak nyanyi malam pula. Apa ni tak senang duduk sangat ni. Kenapa Yasmin? Itulah macam. Jangan angkat tinggi sangat. Rendah sikit dah. Sederhana. Bang Ismi ni sakit perut ke macam tak senang duduk tu? Ah ha, patut abang buat macam tu dah okey dah nampak cute. Nampak bulu. Eh. Kenapa mesej kat sini? Jangan. Benda boleh personal kan? Tak suka benda privacy ke apa. Tolong jangan dalam ni eh. Nampak bulu. Saya paling benci ya orang yang suka mention dekat dalam media sosial ni. Bahaya tau orang kata. Kena sikit. Sorry lah bang, saya rasa tu bukan saya punya supporter tu. Supporter abang saya rasa betul-betul mulut yang macam lepas kan. Diorang memang suka tengok-tengok macam tu. Sorry lah. Diorang memang excited kalau nampak orang buat pelik-pelik ni. Sebab selalunya saya buat live orang suka tengok saya. Tapi bila saya buat live dengan abang, orang suka tengok abang. Akin, boleh tanya ni Akin. Abang. Okeylah. Kurang saya kita orang pun nak keluar dari live ni. Ya. Terima kasih. Kita live lagi. Thank you sebab sudi melayan kita orang dan join live kita orang. Thank you. Ya, bang. Minta suruh korang sedap. Sorry kalau ada terkasar bahasa. Okay, bye. Kamu dah. Kau buat aku nyaman. Bagaimana akan ku selamatnya. Kau buat aku nyaman. Kau hilang pergi meninggalkan diriku ini. Eh, impak saya adrenal masuk dalam ni pasal bongok sangat. Acik ceklako lah Adrena ni. Adrena! Mana? Invite saya. Apa ni? Rins. Tak habis-habis kau punya rins kau. Buat fake account. Buat tak ada kena-mengena dengan JJ gambar yang entah bila mana. Thank you so much. Anak Mika Ayah, thank you so much. Ha, punyalah nak bagi tunjuk bukti dia. Edit cara KitKat macam tu je. Saya pun boleh juga kalau buat macam tu. Aduh, boseh. Kau buat ku nyaman. Sekelak macam tu yang telah tu beri. Wow, cantiknya awak punya filter. Awak pakai yang mana ya? Tak sesuai, dia ikut lupa. Wow. Saya pakai natural beauty. Nak tanya, Subang tu ambil kat mana? Saya memang style pakai sebelah je. Oh, ni nak tanya. Yeah. Tengok tak lagi JJ Mimi tu dia orang buat dengan
Rins. Dia orang edit gambar baju raya. Wow, nampak wow gempak. Yang mana? Yang mana yang saya gempak? Like tau yang tu video tu sebab nampak macam susah nak edit macam tu. Mana ya? Siapa punya editor-editor yang mana tu? Saya tak kenal editor tu siapa tapi dia tutup komen saya. Dia tutup komen. Macam mana saya nak komen? Saya ada komen dekat dia punya TikTok. Tapi dia pergi block saya. Maksudnya dia pergi tutup saya punya komen. Saya tak tahulah macam mana saya nak bersembang dengan dia. Supaya suruh dia edit lagi. Bagi nice sikit. Bagi nampak macam reality. Saya rasa yang... Oh, itu saya rasa dia... Asparagus tu. Saya tak tahulah asparagus ke aspalela. Mampus tak tahulah. Saya rasa dia takut kena dengan savage, ayat-ayat savage mungkin. Kemungkinan. Orang macam tu saya rasa kita kena like. Hantar KKM. Tapi korang jangan share sebab takut FAP. Korang like je bagi menghappikan dia. Bagi dia semangat lagi nak buat edit. Saya rasa dia kena terus hantar ke KKKM. Untuk apa? Dia menjual ke? Bukan. Awak tahu KKM tu. KKM tu Jabatan Hospital. Bukan. KKM. Jabatan Hospital tu dia boleh tidurkan dia. Bukan. Kubur kita mari. KKM. Kubur kita mari. Maksud dia macam tu lah yang saya tahu lah. Sebab orang tak buat JJ account dia. Alah, korang buat tak tahu je. Kalau korang layan. Dia macam dia nak guna modal tu je untuk orang tahu. Weh, Mimi dengan ni dengan ni. Kalau Mimi dengan siapa-siapa pun, why? Kenapa? Why? Yes, jadi masalah ke dengan dia? Yeah, dia akan jadi bridesmaid saya ke? I think... Saya tak ambil bridesmaid yang fake account macam tu. Kalau dia nak, saya bagi dia cuci pinggan kat belakang. Adalah. Astagfirullahaladzim. Okey lah kalau... Adalah juga kan? Adalah bahagian sikit. Adalah bahagian sikit, bahagian cuci pinggan tu kan. Daripada buat macam tu kita tak tahu siapa. Tak apalah, teruskanlah. Teruskan mengedit yang nampak macam reality lah. Sebab kalau kurang menarik video tu, estetik dia tak apa nak nice, dia macam kurang sikit punya light. Bagi benar. Macam nampak macam estetik dia stabil, stabil. Bagi warna tu macam duduk sebelah-sebelah. Background tu bagi sama juga. Ni background lain dia macam estetik dia tak berapa nice. Dia pelbagai cara ya untuk dia buat sesuatu yang nak bagi nampak real tapi tak nampak real. Tapi dia perlu belajar faham. Lagi lah untuk macam mana nak. Awak boleh guna dekat CapCut. CapCut awak tekan tempat edit yang foto tu. Bagi ikut warna, ikut warna sama. Awak boleh tukar background sama. Awak pakai background hitam pun dah nampak real. Background hitam. Awak pakai background hitam je. Background hitam mesti nampak macam saya duduk kat dalam gelap sikit. Sebab saya rasa awak kena belajar lagi daripada editor-editor yang lain. Sebab editor lain lagi hebat. Kalau awak berlawan dengan orang, mungkin dalam pertandingan tu awak... tak beranilah saya nak cakap. Sebab dah terang lagi bersuluh. Tapi rasanya dia memang tak berjaya lah buat masa sekarang. Cuba lagi lah. Cuba tak apa. Kita okey. Kita bagi semangat. Kita bagi semangat sikit dekat dia. Betul-betul. Bagi semangat ya. Sampai ke dalam konten itemen ke item pun saya tak tahu dia masuk dalam tu sekali. Sampai kecoh habis. Sampai saya dengan siapa? Mimi dengan kawan ni kan? Mimi ni. Kira kalau dia sampai kan dekat orang lain tu, dia paling hebat lah. Dia orang paling pertama, paling tahu dalam keluarga Mimi ni. Tak apa. Gulak-gulak lah. Sebab saya insyaAllah saya akan ambil dia sebagai brushmate saya. Tak, tapi tak tahulah dia lelaki ke perempuan, beria sangat tu. Kalau lelaki saya akan buat dia brushmate lelaki. Kalau perempuan saya akan buat dia brushmate perempuan lah. Faham. InsyaAllah. Sebab saya pun lambat lagi fikir untuk cari brushmate. Tapi okey je saya buat persiapan awal. Awal-awal nanti awak beritahu nama awak. Saya buat nama awak paling first. Nombor satu. Ada yang tanya kenapa mata saya?
saya buat terapi, terapi. Sebab makan asam tadi eh? Ya, sampai menangis. Oh. Aku tak tahulah kenapa mata saya aduh, pakai filter ya nak. Aduh, saya dah pakai dah filter, saya tak tahulah pakai filter apa lagi. Awak pakai filter apa eh? Kejap saya nak pergi tengok kawan saya pakai filter apa yang cantik sangat. Serius lah cantik? Aduh, dia melawan dengan takde. Xiaomi, celah mana dia tulis Xiaomi? Ni. Saya tak tahu Xiaomi mana tau, tak ada tulis pun. Aduh, kau dia betul-betul tak pandai mengedit lah. Mengedit tu bagi nampak real lah, tolonglah. Mana eh? Edit tu muka tu bagi nampak real. Jangan guna yang pakai filter sangat. Macam tak cantik juga eh. Tetap sama je. Nah, edit yang pakai real tu saya kata orang kena belajar mengedit. Nampak lagi bengkak ya mata saya. Ah, dah kata dah. Belajar pada Asparagus. Asparagus. Oh, Asparagus. Oh, ha, belajar pada situ. InsyaAllah awak ada peningkatan. Awak jangan... Ah, malas saya cakap banyak. Selain itu ada berita-berita terkini tak yang saya rasa diorang kena improvekan diri diorang lah. Diorang ni lucu kan diorang ni? Asparagus lah, merepek je kan diorang ni? Lucu-lucu diorang lucu. Lucu. Okay. Saya kalau live dengan awak auto saya rasa macam saya kekok ya? Ya. Eh, Asparagus tu okey je. Tak kekok pun. Edit okey lancar je buat JJ. Cuba dia live dengan awak. Of course dia rasa kekok. Dia nak live dengan saya. Awak tengoklah account dia pakai DP apa. Saya tak rasa itu diri dia. Takkanlah dia segak macam tu. Ha, dia lelaki ke perempuan? Takkanlah dia segak ada rupa macam tu. Mana ada rupa ikut muka.